Malaysia saya pergi kereta. Terror punya orang kita. Ha, itulah awak usik-usik saya lagi tadi kan. Just because saya jarang bawa kereta doesn't mean saya tak tengok awak tak. Kalau macam tu, bolehlah saya tidur kejap. Tidak sampai nanti, tujuh kan eh. Eh, janganlah. Awak nak tidur, serius lah. Yalah. Tukang. Kamu terus tak, saja je lah. Betul? Kau kata ni lah. Okey, lah tidur. Ni kejap lagi kita pergi makan ke siang. Hah, boleh? Ya. Kata tidur mimpi ya, budak. Budak. Kejap lagi kita pergi makan. Okey, sayang. Uish. Kalau macam tu, kita pergi makan. Masuk pinggan kita makan tu pun boleh. Nak over sangat, eh? Saya ambil order.